Assalamualaikum dan salam sejahtera. Bertemu kembali dalam MG Flash 7 Julai bersama saya Nur Ayuni Johari. Berita utama, seorang bapa berdepan detik cemas apabila anak perempuannya berusia setahun 8 bulan terperangkap di dalam kereta hampir 10 minit dalam kejadian di Taman Negeri Port Dyson, Negeri Sembilan pagi tadi. Ketua Balai Bomba dan Penyelamat Port Dyson, Muhammad Hairul Izzam Mazlan berkata pihaknya bergegas ke lokasi kejadian sejurus menerima panggilan kecemasan mengenai insiden berkenaan kira-kira 7.58 pagi tadi. Difahamkan bapa kanak-kanak terbabit keluar sebentar daripada kereta dan tidak menyedari keretanya terkunci secara autolog. Muhammad Hairul berkata pihaknya menggunakan peralatan khas e-cushion automatic entry untuk membuka kunci bahagian dalam pintu kereta sebelah pemandu. Bercakap kepada bernama beliau berkata mangsa tidak mengalami sebarang kecederaan. Katanya kanak-kanak tersebut kemudian diserahkan kepada bapanya dalam keadaan selamat dan operasi terbabit ditamatkan kira-kira 8.15

Shopee memberi jaminan penghantaran bungkusan dari gudangnya tidak terjejas susulan pemeriksaan pemantauan prosedur operasi standar SOP oleh Polis Diraja Malaysia PDRM baru-baru ini dan akan terus beroperasi mengikut SOP yang telah ditetapkan. Dalam kenyataannya hari ini, syarikat e-dagang itu berkata ia komited untuk mematuhi sepenuhnya SOP sedia ada dan akan terus menguatkuasakan semua langkah pencegahan yang telah dilaksanakan sejak Mac 2020 untuk keselamatan pekerja Baisa Hadam dan pembeli. Menurutnya langkah ini termasuklah pembasmian kuman di gudang dan hub sebelum setiap shift pemeriksaan suhu badan terhadap semua pekerja gudang dan penghantaran Shopee Express sebelum memasuki premis dan atau memulakan penghantaran serta penghantaran tanpa sentuh. Syarikat idagang itu berkata pelanggan tidak perlu bimbang untuk mendapatkan keperluan mereka dengan selamat di rumah. Pada 3 Julai lepas, pasukan anggota dari Ibu Pejabat Polis Daerah Shah Alam telah menjalankan pemeriksaan pemantauan SOP di bawah Perintah Kawalan Pergerakan di Perketakan PKPD di 49 lokasi berasingan dalam bidang kuasa mereka, termasuklah gudang Shopee di Shah Alam. Menurut Shopee, berlaku kesalahfahaman SOP berkenaan pendaftaran pekerja samilah harian dalam sistem pengurusan pintar COVID-19 CIMS. Akibatnya Shopee telah disaman rm ringgit. Menurut Shopee lagi, ia telah bertindak segera mengikut arahan dan akan memastikan kejadian seumpama itu tidak akan berulang. Menteri Pendidikan Datuk Dr. Muhammad Razi Jidin menafikan beliau meminta Speaker Dewan Rakyat Datuk Azhar Azizan Harun untuk mempertimbangkan semula persidangan parlimen secara hybrid. Dakwanya apa yang ditular itu adalah fitnah. Bagi menyangkalnya, beliau membuat naik tangkap layar laman Twitter itu yang kononnya beliau mengeluarkan kenyataan berkenaan. Kenyataan palsu itu menyebut adalah tidak semua ahli parlimen mempunyai peranti dan sambungan internet yang baik untuk menghadiri sidang Dewan Rakyat. Sehubungan itu, Kementerian Kewangan perlu menyediakan dana kepada ahli parlimen untuk pembelian komputer riba. Parlimen dijadual bersidang selama lima hari mulai 26 hingga 29 Julai dan 2 Ogos ini bagi Dewan Rakyat, manakala Dewan Negara pula akan bersidang tiga hari bermula 3 hingga 5 Ogos ini. Pasar Dato' Kramat akan ditutup selama tujuh hari bermula esok sehingga 14 Julai bagi tujuan sanitasi. Dewan Bandaraya Kuala Lumpur, DBKL menerusi kenyataannya berkata, sepanjang tempoh itu tiada sebarang aktiviti perniagaan akan dibenarkan operasi. Ujar kenyataan itu pihaknya akan mengambil tindakan penguatkuasaan terhadap mana-mana pihak yang gagal mematuhi arahan tersebut. DPK juga menjelaskan bahawa kerja sanitasi pasar itu dilakukan di beberapa lokaliti wilayah Persekutuan Kuala Lumpur berikutan mencatatkan peningkatan kes positif COVID-19. Kajian terhadap dua ujian kendiri air liur untuk saringan COVID-19 telah selesai dijalankan Institut Pendidikan Perubatan MRI. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Norisham Abdullah berkata, kedua-duanya mempunyai sensitiviti melebihi 90%. Jelasnya Persatuan Peranti Perubatan atau Malaysia Medical Device Association MDA kini dalam proses memperincikan panduan penggunaannya dan Sri Dr. Norisha menjangkakan proses itu akan diselesaikan menjelang minggu depan. Selaras dengan pengumuman oleh Majlis Keselamatan Negara MKN, kumpulan wang simpanan pekerja KWSP membuka semula beberapa pejabat cawangan dan kaunter perkhidmatan di Selangor dan Pahang untuk perkhidmatan tertentu. Ia bermula hari ini. Cawangan dan kaunter perkhidmatan yang terlibat adalah di Rawang, Shah Alam, Petaling Jaya, Puchong, Kelang, Kajang dan Gombak di Selangor dan KWSP Kuantan Pekan dan Jerantut di Pahang yang akan beroperasi daripada jam 9 pagi sehingga 1 petang pada hari bekerja. Manakala pejabat dan kaunter KWSP yang berada di luar kawasan PKPD akan terus beroperasi daripada jam 8.30 pagi hingga jam 2 petang seperti yang diumumkan sebelum ini. Pembukaan semula pejabat cawangan dan kaunter perkhidmatan ini adalah bagi memenuhi keperluan ahli yang ingin membuat transaksi tertentu seperti pengeluaran umur 50, 55, 60 tahun, pengeluaran kesihatan, pengeluaran kematian, penyerahan arahan bayaran PO dan cek jurubank untuk pengeluaran. Bagi tujuan berkenaan mereka yang ingin berurusan, dikendaki untuk membuat temu janji dan mematuhi prosedur persistensi SOP. Sekian dahulu MG Flash buat masa ini terus bersama kami untuk perkembangan terkini dari masa ke semasa hanya di platform media sosial Malaysia Gazette di Facebook, Twitter, Instagram dan juga YouTube atau melalui portal di www.malaysiagazette.com Assalamualaikum dan salam hormat.